Kerajaan Perancis menyalahkan penggunaan tiket palsu besar-besar sebagai punca kekecohan menjelang final bola sepak Liga Juara-Juara Eropah antara Liverpool dan Real Madrid Sabtu lalu. Bagaimanapun insiden itu yang menyebabkan perlawanan terpaksa ditangguhkan lebih 35 minit menimbulkan persoalan mengenai kemampuan Paris menganjurkan sukan Olimpik 2024. Kerajaan Perancis dikritik teruk oleh media dan ahli politik di Britain berikutan kekacauan menjelang perlawanan itu yang menyaksikan beribu-ribu penyokong Liverpool yang memiliki tiket berdepan masalah untuk masuk ke stadium. Jurucakap kepada Perdana Menteri Britain Boris Johnson memberitahu media di London bahawa ramai penyokong Liverpool di ibu negara Perancis itu berdepan saat indah. Tetapi selepas mesyuarat dengan Kementerian Sukan, Menteri Dalam Negeri Perancis Gareth Damanin menegaskan bahawa penipuan tiket dan sikap penyokong Liverpool menjadi punca kekecohan.